Assalamualaikum, saya Faizah Bari, pengasas dan perunding perkahwinan Reka Timur. Saya bekerja dalam lapangan yang memerlukan kreativiti dan perlu mengikuti revolusi reka bentuk industri. Seorang yang mementingkan kesempurnaan terutamanya dalam pemilihan perabot bagi menghiasi ruang kediaman. Saya kini berada di bilik pameran jenama King Living bagi menceritakan sedikit mengenai rekaan sofa modular bertaraf antarabangsa Jasper II. Jasper II terkenal dengan reka bentuk contemporary, flexibility dan keupayaan untuk mengubah mengikut mana-mana ruang, gaya dan rasa. Jasper lebih daripada sofa modular. Ia adalah penyelesaian gaya hidup dan merupakan tarikan utama di King Living. Di luar penampilan yang baik dan reka bentuk pintar, sistem tempat duduk Posture Flex dalam kombinasi dengan King Cell Memory Foam memberikan keselesaan, kelembutan yang tahan lama. Dan bingkai keluli tahan karat sangat berkualiti. Ia disokong oleh jaminan waranti bingkai Steel King selama 25 tahun. Sofa Jasper mempunyai reka bentuk yang klasik tetapi moden. Pada saya, ini membolehkan tuan rumah menghiasi sofa ini mengikut kreativiti mereka. Saya Rozana Mumtaz, pengasas bersama dan perunding perkahwinan Reka Timur. Saya bekerja rapat dengan suami Faiz Sabari dalam melestarikan impian perkahwinan pelanggan kami. Saya mempunyai personaliti yang amat peka dan teliti bagi mengendali pelanggan dan kehendak mereka yang sentiasa berubah mengikut cita rasa. Dan bagi saya, Jasper II amat sesuai untuk menjadi centerpiece ruang tamu kerana ia senang disuai padan mengikut kehendak. The Jasper II lebih terang, lebih bijak dan lebih serberboleh dan merupakan sofa dengan ruang penyimpanan yang paling selesa. Dengan lebih banyak pilihan penyesuaian termasuk konsol media canggih dan penyelesaian integrasi teknologi yang bijak. Konsol media kayu baru dan juga Jasper II mempunyai ruang penyimpanan tersembunyi yang bijak menjadikannya mudah untuk menyimpan barang-barang dan menjaga rumah yang kemas. Can you tell me more about, you know, your favorite characteristics about Jasper II so far? The perfect sight. Yeah. Masa saya nampak ni, saya macam dah suka sebab saya tengok dari jauh, sofa ni macam fleksibel. Dia boleh dibaringkan ataupun ditegakkan. Color dia lembut, design dia very elegant, very chic, sesuai dengan zaman sekarang yang nakkan something yang clean cut kan. Configuration ni kan, dia boleh tukar-tukar. Kalau tak nak meja dekat sini, boleh letak kat sana ataupun boleh kat sana. Jadi mengikut kesesuaian. Dan dia menang banyak award. So many award. I think it's worth it. Patut dimiliki. Dan memang kita akan beli satu, insyaAllah. InsyaAllah. Okay, thank you so much for sharing with us today.